Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Sedara-sedari yang dikasihi sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pagi hari jumaat tujuh bulan Rabiul Akhir tahun 1440 Hijrah bersama dengan sebelah bulan 10 tahun 2024 2567 Hadis yang ke 338 dari kitab Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah an Aisyah an radhiyallahu anha annaha qalat amma rana rasulullah sallallahu alaihi wasallam annunazzilannasa manazilahum ma'a ma nataqabihil qur'anu min qaulillahi ta'ala wa kulli dhi'in 'alim surah yusuf ayat 70 ni hadis ni ada di dalam muqaddimah sahih muslim maksudnya dari Aisyah radhiyallahu anha berkata beliau bahawa beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami agar bercakap atau mengajar ilmu al-Quran ilmu pengetahuan kepada orang ramai sama dengan kedudukan ke, akal fikire ke mereka masing-masing. Maknanya nak mengajar apa sahaja terutamanya qira'a er. dia zaman tu qira'a er, so ya nah lepas tu kita kiyah lah sekarang ni dengan ilmu tu ilmu ni nabi uh, nabi ni dia dok kepada Aisyah Aisyah pun royak kepada kita katanya bila nak mengajar nak ceramah nak royak gapo-gapo Jadi sama dengan akal manusia jangan duk royak benda tinggi siapa ke orang tak faham oh, ni tak leh tu cara dalam Islam tak ada kira budak orang tua budak pasal budak nah kita ngajar budak misal katanya ngajar budak kecil kita nak ngajar tafsir nak ngajar budak kecil maka kita kena load pedang ni panggil rendah supaya budak mudah faham gapo hak kita royak. Bila kecek dengan orang tua, orang yang berakal fikir, maka kita tinggi sikit. Nak ambil hak kita kecek dengan orang tua mari mengajar budak, memang budak ya tak faham. Ha nah, gitulah cara dia dak. Di samping itu firman Allah dalam Al-Quran menegaskan bahawa wa fauqa kulli dhi'il min 'alim dan di atas tiap-tiap orang yang yang berpengetahuan itu ada yang lebih tahu lagi. Ni ayat Al-Quran yang Allah firman di dalam surah Yusuf. Hak reseer dak katanya, nafa yang mifa. Ya lah dah ni. Wa fawqa kulli dhi ilmin 'alim. Manusia biasa hak ada ilmu ada lagi orang yang lebih pada dia ada lagi orang yang lebih pada dia sub sekali Allah Subhanahu wa taala gitulah ini satu hadis yang boleh kita dengar dicerita dari Aisyah radhiyallahu anha rekah katanya dia nak ngajar, nak royak nak ceramah nak gapo royaklah jadi sama dengan akal fikiran masing-masing nah Alhamdulillah. Yang ke 18. Nah, ar-rihlatu fi talabil ilm. Berjelajah dalam menuntut ilmu. Maknanya kena jalan, kena dentang, gi cari ilmu situ sini situ sini. Walaupun sekarang ni ilmu kita tak ada kena jalan banyak. Tak ada kena pergi banyak. Tapi dalam Islam ni dia letak katanya gi cari ilmu dalam perjalanan ni kita pergi ke negeri tu negeri ni memang ada sokmo yang kita kena pergi cari walaupun ilmu kadang-kadang dok -kadang, dalam dalam internet sekarang ni. Ya, boleh kita load go to go ni banyak dok dalam komputer iPad kita dan sebagainya. Tapi memang ilmu ni kita kena pergi cari guru yang sebenarnya. Kena pergi cari dan kena rajin usaha baca dengan sungguh. Gitulah, insya Allah Ta'ala akan bagi kepada orang-orang yang bersungguh di dalam belajar ilmu pengetahuan. Hadis yang ke-339. An-Ubadat bin Sa'ad An-Ubadat bin Walid bin Ubadat bin Samit radhiyallahu anhum قال خرجت أنا وأبي نطلب العلم في هذا الحي من الأنصار قبل أن يهلكوا فكان أول من لقي لقينا أبا اليسر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه غلام ومعه غلام له معه ضمامة بن من صخف وذكر الحديث حديثني نعم ada di dalam sahih muslim 3000 ni dari ubadah bin al-walid bin ubadah bin uh, as-samit radhiyallahu anhum berkata aku dan ayahku al-walid keluar dari rumah untuk menuntut ilmu di perkampungan orang ansar sebelum mereka mati maknanya ilmu yang ada pada orang dangdem hok duduk di Madinah. Dia biasa duduk mengaji dengan Nabi, biasa duduk dengar. Jadi Ubadah bin Al-Walid ni dia pergi dengan ayah dia Ubadah bin As-Samit. Gi nak cari ilmu di kampung tu, kampung ni, kampung tu, kampung ni. Ha nah, gitulah. Kerana perang atau berlaku fitnah sesama kaum muslimin semasa itu. Jadi takut-takutnya orang yang ada ilmu biasa dengar nabi duk kecek pada zaman dulu takut-takut puak dia mati pergi di carilah ilmu belum pada puak-puak dia mati sebab lepas pada nabi meninggal dunia tak berapa tahun fitnah yang berlaku di kalangan sahabat sendiri pun memang banyak berlaku sehingga perai sama sendiri di kalangan sahabat. Ini ada di dalam sejarah. Nah. Orang yang pertama yang kami temui ialah Abu Yasar. Seorang so, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang duduk bersama sahayanya, sahaya ni maknanya hambanya. Yang ada bersamanya sekurah lambaran. Sekurah orang Melayu kita panggil ni pasal kitab sekurah-sekurah pasal tak ada mic surat su, buku sutih hak pasal boleh buai cih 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 ha tu dia panggil sekurah ha, kalau dia kitab orang dok mengaji kok ponok-ponok dia tak ada mic jadi sutih tak, dia pasal sekurah lebih kurang adalah 20 muka 30 muka ha sekurah 20 muka 30 muka sekurah ha ni ada pada zaman dulu ketah-ketah yang ditulis oleh orang-orang okay, okay, dulu sebagai peringatan kepada mereka maka dia pun menyebut peristiwa yang berlaku secara panjang lebar ya so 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 sebahagian dari hadis itu ialah nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut sebagai berikut ha ni tak sebut alai atas tapi sebut alai bawah orang okay, ansar dia sebut kepada Ubadah bin Al-Walid dan Ubadah bin As-Samit. Nabi sebut ke apa ni? Ha, cuba kita tengok. Man anzara mu'siran aw wada'a anhu azallahu Allah fi zillih. Sesiapa yang memberi penangguhan kepada orang yang sedang dalam kesusahan atau mengurangi sebahagia dari hutenyo atau seluruhnya. Maknanya nabi besa royak siapa-siapa yang kira mengira dengan cara mudah orang yang letak hutang dengan kita sungguh katanya hutang ni dah bila siapa masa orang yang kena bayar lah. tapi tuwe hutang ni jauh kong sapsin dengan tong tu toke lah kaya cik mudah-mudah dia kena tengok juga orang yang letak hutang dia kalau nampak katanya eh tak ada nak bayar boleh ni weh. ha Rengi ke dia dulu bayar boleh setengah ke bayar boleh 25% ke ha, tu ni ajaran Nabi Nabi banyak katanya siapa yang beri mudah kepada orang yang dekat hotel bukan duk komheng bangkap dia muh nak bayar muh tak bayar boleh dua bulan nanti lah aku nak rapah habis bagi hak aku gano mu tak bayar jadi nampak kasar dengan dia Nasjaya Allah akan menaunginya di bawah naungi teduh Sikit lagi di akhirat Sebab di akhirat Orang nak kepada teduh belakang Jadi siapa-siapa yang mu'amalah dengan manusia Dengan secara mudah Luah hati dia Maka Allah akan balas sikit lagi Di akhirat duduk di bawah teduh Alhamdulillah nah. Yang kedua yang Nabi sebut اطعموهم مما تاكلون ولبسوهم مما تلبسون hendaklah kamu memberi makan kepada hamba-hamba seperti mana makan yang kamu makan Allah nak cari nak cari tuwe hak muruh hati kepada hamba dia susah ya godiknya Orang yang jadi sedega besar ni yang makan sedap-sedap. Hidup besar. Dia nak ui ke hamba dia makan supaya dia makan. Oi, mung makan ikan kering lah. Gitu. Aku ni makan ikan tu, makan dak lauk ni, makan sedap. Banyak perut-perut makan. Tapi hamba tak kailah nak pergi makan supaya dia. Hak tak kailah makan. Tapi Nabi rakyat katanya, We jadilah hamba mumpung boleh makan supaya kamu makan juga. Benar payah belaka ni. Benar payah belaka. Sebab tu orang-orang miskin, orang jadi hamba ni kalau banding mudah-mudah zamir-zamir orang dok buat chonchan manusia tu. Dia panggil orang cantam. Orang pasang jadi hamba kena buat nyanyu, kat orang, makan pun tak cukup. Supa juga Dengan orang-orang fakir miskin setengah-setengah. Masya-Allah, orang hina kepada dia. Tapi dalam Islam nabi senap-senun supaya toke, tua tu sendiri Wilah makan ni kepada hamba dia. Bu jadi supaya makan ke apa maka hamba makan ke tu. So lagi pakaian. Ha ni ada ni Dan berilah pakaian kepada mereka Seperti mana pakaian yang kamu pakai Okey mana no, nak ui ha. Nak ui kepada hamba Pakai pakaian yang comel-comel Tapi Masya Allah Dalam Islam Dia Senap senun Sokong nah, nak ui jadi orang tu Ui jadi macam tu Lepas tu apabila Haq ni saya tambah tak bila kita buat gapo-gapo kepada orang, sama ada orang tu ya tahu ke ataupun ya tak tahu, kita kena ingat ambil daripada satu ayat Suratul Insan, Suratul Dahri. Innama nut'imukum liwajhillah. La nuridu minkum jazaa'a aw la syukura. gapo-gapo, wilah gapo sekalipun kepada orang, wilah makan ni, wi gapo, Jangan duk nok kepada Balah Jangan duk nok kepada ucap terima kasih pun. Tak ada denok. Ni Allah wayak di dalam dalam Al-Quran. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan <Sessizekan> wa yatiman wa asira. Orang yang hati murah dia wui makan ni dia jamu kepada orang apa orang miskin anak-anak yatim orang yang jadi tawen ni perai suk, maka dia wui, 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 wui. ya raya innama nut'imukum liwajhillah sesungguhnya kami beri makan ni kepada kamu kerana Allah la nuridu minkum jazaan kami tidak mahu balas daripada kamu wala syukura dan tak ada nak terima kasih bui kerana Allah taala sungguh Ning tanda katanya orang tu orang yang buat apa gapo kerana Allah wallahu alam lah saya tak ada nak wican sangkum dak tapi sangkom hok ha kita tengok setengah-setengah lah buat apa gapo pak kena ada lalu dah kena showผลงาน, kena cho la dah kena ada gambar kena long dalam face kena go kena go ni masyaallah satu nge satu mum okey molek tapi di manakah keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala sebab tu setengah-setengah orang -setengah ayat yang katanya ikhlas duduk di hati tapi lakthan tong mi pun tak ada gapo kita terima tapi marilah kita buat gapo-gapo jadi kerana Allah Nah, walaupun terima kasih orang tak royak katanya terima kasih kepada kita pun tapi kita selalunya buat. Jangan duk harap katanya orang nak balah, orang nak apa ni? Ingat budi kita. Tulah. Dalam Islam dia suruh kita buat, buat senyap-senyap. Kalau nak buat gapo-gapo tak sah jadi tahu kau orang, tak sah duk gegel sangat go tu go ni go tu go ni. jadi ikhlas kerana Allah Taala. Nah. Be situ. عن عبد الله بن يحيى إِبْنِ ابي كثير رحمه الله تعالى رحمهم الله تعالى قال: سمعت ابي يقول: لا يستطاع العلم براحه الجسم. هذا الكل كان مسلم كتاب المساجد نومو تستره Nomor ada dua nombor 175 dan 120 eh tu 112 maksudnya dari Abdullah bin Yahya bin Abi Kathir Dia katanya aku mendengar bapakku menceritakan bahawa ha ni orang-orang yang mengaji ilmu ni kena ingat benar ni perkataan ni Orang ngaji tak ada kira radak mana-mana. Orang zaman dulu dia pesan. Ilmu tidak boleh dicapai dengan kerehatan tubuh badan. Iaitu tanpa susah payah dan sabar. Ni dah. Nak boleh ilmu, nak boleh apa sahaja yang menjadi pengetahuan kepada kita. Kalau malah tidur banyak tak sah so. pakai akak tangi bye bye lalu dah tak boleh ilmu orang ada nak boleh ilmu kena usaha banding katanya tubuh badan ni tak boleh tak boleh duk rehat sangat tak boleh duk tidur banyak tak boleh duk sedap banyak sebab nak boleh ilmu dia kena kacau kena ngapa kena baca kadang-kadang kena ak tidur. Ha tu. Ada setengah-setengah perkataan ulama kena ak tidur. Orang lain buat boleh tidur belaka. Kita apabila kita nak kepada ilmu. Orang-orang zaman dulu dia katanya sahurul layali. Iaitu ny jaga malam. Walaupun tengah hari boleh baca boleh ngapa boleh apa. Tapi waktu malam dia lebih kesel di segi baca eh ingat teh tengok qira'ah eh dah saya nak banding dengan qira'ah qira'ah hak kita baca dalam semaya tahajud dia tak serupa dengan kita semaya kita baca dalam semaya juga tapi tengah hari dia tak serupa innana syi'atan laili hiya wa aqwa muqila sesungguhnya baca eh qira'ah yang dibaca pada waktu malam dalam semaya utama sekali. Dia akan lebih tetap dan kejap. Ingat dan seru masuk. Di dalam jiwa. Sebab tu orang-orang yang ingat Al-Quran. Dia kena bertahajuk dengan Al-Quran dia. Kena baca dalam semaya tahajuk. Apatah lagi? Hukduk kita sedang-sedang duk baca dia itunya ngaji setengah-setengah hari ya masya-Allah tak ada nak tengok je baca surat dobek tu tengok hak tu tengok hak ni masya-Allah tengok je lu lewat dah sebab apa bahasa Melayu dia berkata dia katanya gila bukan gila dak gila gila dengan ilmu ni masya-Allah siapa Berasa tak ada nak go tu nak gani. Baca kitab. Tulah orang-orang zaman dahulu dia tak ada nak bining setengah-setengah orang. Seperti apa saya sebut sebagai misal ni bukan semua orang ada. Misalnya Imam An-Nawawi Yahya nama dia Yahya bin Sharaf. Dia mati kalau tak silap ni, ratuh tujuh puluh ni. Umur 40 lebih-lebih mati tak ada bini Imam Nawawi Masya Allah dia tulis dia mengaji dia tulis mengaji dia tulis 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 buku-buku kitab-kitab dia kalau dia kita baca seumur so hidup ni orang maka dok katanya seumur so hidup kita kalau dia kita baca tak habis lagi banyak nak no, ayat katanya umur dia sikit tapi ngaji dia, baca dia. Masya-Allah. Ni usaha. Sampai ke hari ni pun orang dia sebut Imam An-Nawawi. Nah. No. Sebab di kampung dia nama kampung Nawa. Sebab tu namanya Nawawi. Bukan nama dia. Tapi nama dia hak sungguh nama Yahya bin Sharaf An-Nawawi. An-Nawawi ni dibasa kepada kampung yang dia dia lahir yang duduk situ. Alhamdulillah. Sebab tu, dan orang yang nak ngaji sungguh, nak kepada ilmu, jangan duduk rehat sangat tubuh badan ni. Jangan duduk sedap makan sangat. Saya tengok dalam setengah-setengah kitab ni, orang-orang ngaji ni, dia pesan Orang-orang suami dulu, jangan makan banyak. Jangan tidur banyak. Ha, nah, tu. Makan banyak, dalam arti katanya, tak orang-orang. Oh tokor tubuh badan. Nak, dan makan banyak, nak tidur banyak. Lepas tu malas belakon, malas semaya tahajud Ha, hmm. malas baca malas muzakarah. Orang zami dulu, setengah-setengah kitab dia kata kan ni wak baningi. Semaya isya, siapa semaya subuh tu, ai semaya tula. Gapa maksud? Lepas ada semaya isya tu, dia duduk dan ilmu dia Sapa ke semaya subuh Air semaya tu lah Nak ayat katanya dia tak tidur Dia cahaya lah tengah-tengah hari dia ya tidur Sikit-sikit Untuk rehat tubuh sikit lah. Tidur Lepas tu hijau dan sebagainya Lepas tu malam masya Allah Terutamanya orang-orang yang mengaji Sapa ke jadi ahli mujtahid Nak Para ulama mazhab utama sekali semua hidup mereka ni tak ada duduk, -duduk dia dak. Banding katanya tuk wit nanti. Je duduk jalan tu tek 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 hidup puak-puak dia adalah berfaedah dan bergeligo belaka. Inilah kita duk nok benar-benar dalam setiap masyarakat orang Islam kita utama sekali. Lepas tu saya cocong lagi orang-orang muda. Nah, orang muda. Orang hak ada gerang banyak tenaga otak pun mikir banyak mari kita pakat we jadi masyarakat kita dipenuhi dengan orang-orang ngaji yang waruk juruh baik soleh rajin beramal ibadat ha, tidak diraka kepada Allah tapi bila kita tengok sangkum pada hari ini masya-Allah kadang-kadang sangkum ngaji orang ngaji tapi tak soleh tak berjuruh nah dia buat maksiat banyak Gatu gani gatu gani Boleh jadi ada Benda-benda yang tak kena di dalam hidup dia Marilah nah, Kita pakat kita jadi kita ni Kita jadi masyarakat ngaji tamu Ni saya tamu belakang ni Kena baca Walaupun kita Katanya kita tak ada jadi acan Tak ada jadi ustaz Tapi baca mesti Mesti kena baca Kena ada buku-buku yang kita duk baca Tanya baca Baca-baca semua Wajadilah bandiakat dalam hidup kita. sehari hari kita kena baca, kena dengar dan kena ulah. Insyaallah majulah. Allah Taala akan redha kita dengan ilmu pengetahuan dan kita akan masuk syurga juga. Insyaallah dengan ilmu yang kita belajar dan kita amal soleh. ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.